قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Telah berkata Imam Ibn Qayyim rahimahullah bila kitab Zadul Ma'ad ke surat 7. Nah. Pasal. Adapun pengobatan penyakit jasmani sendiri ada dua. Pertama, sistem pengobatan yang sudah Allah ilhamkan kepada manusia dan juga binatang. Pengobatan ini juga memerlukan penanganan. Pengobatan ini tidak memerlukan penanganan ataupun medis. Seperti pengobati rasa lapar, rasa haus, rasa kedinginan dan rasa capek dengan kondisi yang menjadi kebalikannya atau dengan sesuatu yang tidak menghilangkan semua kondisi tersebut. Maksud yang pertama ni, cara nak hilangkan kesakitan badan, pertama sekali ialah cara yang Allah Ta'ala ilhamkan. Yang tak payah mengaji tinggi-tinggi pun tahu. Sakit perut, lapar, bagi makan. Kan? Masa dia mengantuk, pening-pening kepala, tidur. Kan? Berapa tidur semalam? 4. Patutlah macam pening-pening. Ya, pergi tidur dulu. Sihatlah tu. Kan? Rumah kita kerja, stres kat rumah, pening. Balik rumah pening. Pening. Dan tu tidur awal. Pukul 9.30 dia tidur. Lepas isyak tu dia tidur. 2 hari dia tidur, pagi lega lah. Maksudnya ini yang tak perlu. Badan dia panas, mandi. Kan? Haus, dingin, capek, penat, rehat. Nah, ini lepas tu kadang-kadang pergi jumpa doktor bukan bagi apa pun. Ambil rehat dia kata. Tak payah pergi jumpa doktor pun tak apa sebenarnya. Boleh. Na'am, barakallahu fiik. Na'am. Tapi kalau ada dah lain macam, pening sampai 7 hari, itu dia dah bukan biasa dah. Makanya diperlukan analisis. Tengok bawah. Yang kedua, pengobatan yang membutuhkan analisis dan diagnosis. Masya Allah. Analisis dan diagnosis. Kena ada at-ta'ammul, fikr wa ta'ammul. Kena ada fikir, kena buat penilaian, kena tengok betul-betul. Nah, seperti pengobatan penyakit-penyakit yang serumpun yang menyerang pencernaan sehingga menyebabkan tubuh tidak stabil. Masya Allah. Ini bila saya baca ni, Masya Allah, Ibn Qayyim ni yang power dalam bab perubatan. Sebab kalau kita tengok, kebanyakan penyakit dia bermula pada gut. Orang putih kata gut, G-U-T. Darah tinggi sebabkan gut, kencing manis sebabkan gut, kolesterol sebabkan perut. Dan sebahagian ialah kerana masalah penghadaman. Betul sekarang ni orang dah mula dah kata jangan makan benda yang ada gluten, jangan makan benda-benda yang processed food. Kalau kita tengok semua pakar-pakar perubatan, dia senaraikan 6 makanan yang paling tak bagus sekali. Senarai tertinggi apa tuan-tuan? Ultra processed food. Ultra processed maksudnya makanan yang kalau kita buka plastik je kita boleh makan terus. RTE panggil lah, ready to eat. Orang F&B cakap. Ini makanan yang paling tak bagus sekali, ultra processed food ni. Dia bahan kimia dia banyak, gula terlampau banyak. Lepas tu dia punya kolesterol dia memang dahsyat. Macam biskut-biskut apa semua, memang sedap. Tapi dia memang sebenarnya berbahaya kepada kesihatan. Jadi betul kata Ibn Qayyim ni, sebabkan sistem pencernaan yang tidak stabil, yakni menjadi panas, yakni menjadi panas, dingin, kering atau lembab. Yang ni bahasa dulu, dingin, panas, kering, lembab. Bahasa moden mungkin maksudnya ialah demam, darah tinggi, seumpama dengannya. Sambung. Bisa juga mengalami komplikasi 2 suhu sekaligus. Penyakit ini pun juga ada 2 macam. Penyakit secara fisik dan penyakit kondiktif, yakni penyakit yang terjadi kerana ada unsur materi yang masuk ke dalam tubuh atau kerana kejadian tertentu. Perbezaan antara 2 penyakit ini bahawa penyakit
konduktif terjadi setelah materi berbahaya dalam tubuh sudah berhasil disingkirkan, sehingga secara fisik sudah tidak ada lagi. Namun pengaruhnya masih ada pada sistem metabolisme tubuh. Masya Allah, macam orang demam, dia dah hilang lah, tapi masih lagi ada dia punya kesan-kesan dia pada badan. Kan, macam orang demam denggi. Bila demam denggi, dia akan efek dia punya liver. Denggi dah tak ada dah, tapi liver dia masih lagi ada masalah. Sebab tu lepas kita kena denggi, doktor akan pantau kita punya liver kita. Kan? Nah, sambung. Sementara penyakit fisik artinya terjadi saat materi berbahaya itu ada dalam tubuh. Bila penyakit terjadi saat materi masih mengendap dalam tubuh. Ini macam virus lah. Benda virus, benda bahaya ada dalam badan. Maka kita pun ambil antibiotik lah, sebahagian ni lah atau seumpama dengannya. Maka diagnosis dilakukan terhadap materi penyebab penyakit terlebih dahulu, baru dilakukan diagnosis terhadap jenis penyakitnya, kemudian terhadap obatnya. Masya Allah, macam Dr. Ibn Qayyim ni. Yang pertama diagnosis apa penyebab dulu. Virus tu apa virus dia. Kemudian virus tu apa kesan pada badan. Macam denggi. Kan? Denggi virus dulu yang dibawa oleh nyamuk tersebut. Apa kesan pada badan? Naik suhu, merah-merah, apa semua, kan, pendarahan. Kemudian barulah apakah jenis ubatnya, dan ubat itu untuk menghadapinya. Masya Allah, Masya Allah. Sambung. Adapun penyakit konduktif, bentuknya adalah ketika salah satu organ tubuh mengalami ketidakstabilan. Masya Allah. Organ tubuh seperti buah pinggang, limpa, hati, usus, perut bila tak berfungsi dengan baik, maka itu yang menyebabkan badan kita semua yang lain pun berfungsi dengan tak baik. Itu kita buat cek darah, betul tak? Asal asyik pening-pening cek darah, oh rupanya limpa dia ada masalah. Kenalah ni. Cek darah punya apa? Rupanya buah pinggang dia ada masalah. Betul tak? Nah, Ibn Qayyim sebut. Nah. Sambung. Seperti berubah bentuknya atau kelainan dalam rongganya, kelainan pembuluhan darahnya. Bukan kelainan pembuluh darahnya, darah tinggi. Kan? Kolesterol. Kan? Nah, kulitnya menjadi kasar, iritasi, berkurangnya jumlah sel, kelainan tulang atau pergeseran letak. Nah, pergeseran letak ni maksudnya dia punya tulang-tulang ni semua. Lepas tu orang gaut lah. Kan? Gaut ni sebab bila buah pinggang lah tak boleh nak tapis dengan baik uric acid. Betul tak? Sebab tu kata daripada organ yang tak bagus, akhirnya memberi kesan kepada tulang lah tak betul, ada pergeseran letak, kan, asam urat bahasa Indonesia kata, kan. Nah, sambung. Kalau seluruh organ tubuh tertata secara benar dalam tubuh, maka posisi tersebut berada dalam posisi yang wajar. Maksudnya kalau organ kita bagus. Lepas tu kita kena jaga organ daripada rosak. Okey, jangan isap okok, rosakkan jantung. Jangan makan makanan bergaram sangat untuk rosakkan buah pinggang, atau seumpamanya makan benda-benda yang yang banyak bahan kimia untuk rosakkan buah pinggang. Okey, makan gula untuk rosakkan limpa, liver kita. Kan? Nah. Sebaliknya ketika letak organ-organ tubuh tersebut berubah, maka itu disebutkan kelainan posisi. Adapun penyakit umum adalah yang meliputi penyakit fisik dan penyakit konduktif. Penyakit-penyakit fisik menyebabkan kelainan sistem metabolisme tubuh sehingga tidak stabil. Kelainan sistem metabolisme itulah yang disebut penyakit. Setelah betul-betul bisa menimbulkan bahaya fisik. Nampak asalnya dia daripada metabolisme yang dah rosak. Kan, macam kencing manis ke apa, metabolisme dia dah rosak, sistem dia tidak menghasilkan insulin dengan bagus, lalu gula terlebih dalam badan, akhirnya kesan dia kepada fisik. Betul tak? Itu yang luka, badan lemah dan seumpama dengannya. Masya Allah. Nah, Aplikasinya ada 8 macam. 4 di antaranya simple dan 4 lainnya berupa komplikasi. Maksudnya complicated, 4-nya mudah, yang 4 lagi komplikasi. Nah, sambung. 4 pertamanya adalah dingin,
panas, lembab dan kering. Nah, Sementara 4 komplikasinya adalah panas dan lembab, panas dan kering, dingin dan lembab, dingin dan kering. dia gabungan. Nah, masya-Allah. Nah. Itu bisa terjadi kerana ada unsur materi yang mengendap dalam tubuh, atau bisa juga kerana hal lain. Kalau secara fisik tidak menimbulkan bahaya, ketidakstabilan sistem metabolisme tubuh itu tetap dalam lingkaran kesihatan tubuh. Nah. Tubuh itu memiliki 3 macam kondisi: normal, tidak normal, antara normal dan tidak normal. Dalam badan kita 3 keadaan. Satu normal, satu tak normal langsung, satu lagi tengah-tengah. Nah. Dalam kondisi pertama, tubuh disebut sihat. Dalam kondisi kedua, tubuh dikatakan sakit. Sementara kondisi ketiga disebutkan kondisi antara sihat dan tidak sihat, kerana satu kondisi tidak akan berubah menjadi kebalikannya, kecuali setelah melalui masa antara keduanya terlebih dahulu. Faham tak maksudnya apa? Orang tu dia takkan jadi sakit, melainkan dia kena lalu antara sihat dengan sakit dulu, baru jadi sakit. Betul tak? Orang dia tak akan rosak buah pinggang, terus rosak macam tu je. Dia boleh akan satu peringkat di mana dia tengah-tengah antara sakit. Pinggang dia boleh, buah pinggang boleh pakai lagi, ada berapa persen lagi. Macam juga liver dia masih boleh pakai lagi. Kemudian dia tak jaga, penyakit datang, barulah dia akan jadi kondisi yang sakit. Lepas tu kata Ibn Qayyim, dia ni terus lompat pada sakit. Dia juga sakit nak terus jadi sihat, akan jadi tiba-tiba hari ni terus lompat terus sihat. Dia akan lalu separa sihat dulu, tengah sihat, baru. Ini Imam Ibn Qayyim dalam bab ni dia bagi kaedah-kaedah umum dulu. Nanti lepas tu barulah didetailkan belakang-belakang ni. Masya-Allah. Dia akan aplikasikan kaedah ni. Masya-Allah. Sambung. Hal yang menyebabkan tubuh keluar dari kondisi normal bisa berasal dari dalam tubuh. Kerana kondisi tubuh yang panas atau dingin, lembab atau kering, bisa juga berasal dari faktor luar tubuh. Kerana suhu yang diterima tubuh terkadang bisa cocok, namun terkadang tidak cocok. Kadang-kadang kita sakit sebab faktor luaran. Suhu kat luar panas sangat, atau sejuk sangat, atau kering sangat, kan? Atau lembab sangat. Okay. Juga dalam badan kita terlebih air tak boleh, kurang air sangat pun tak boleh, panas sangat dalam pun tak boleh, tambah sejuk pun tak boleh, sama je. Nah. Bahaya yang mengancam kesihatan tubuh terkadang berasal dari kelainan dalam sistem metabolisme tubuh, seperti ketidakstabilan metabolisme. Namun bisa juga berasal dari kerusakan pada salah satu organ tubuh. Bisa juga berasal dari kelemahan daya tahan atau energi tubuh. Masya Allah. Yang ni bahasa ulama dulu. Kalau kita terjemahkan dengan bahasa moden, pertama sekali rosak pada organ tubuh. Maklumlah organ tubuh, rosak buah pinggang tu semua. Boleh juga kelemahan daya tahan, iaitu immune system. Lepas tu kita sekarang ada penyakit autoimmune. Sistem badan kita dah tak bagus. Nah. Baik, sambung. Semua itu kembali kepada peningkatan kestabilan tubuh ketika tubuh tidak membutuhkan peningkatan kestabilan, atau pengurangan kestabilan tubuh ketika tubuh tidak perlu dikurangi kestabilan. Dengar ni. Semua itu kembali pada peningkatan kestabilan tubuh ketika tubuh tidak memerlukan peningkatan. Overdose atau pengurangan. Contohnya, kita kalau tak cukup vitamin D ataupun zinc ataupun potasium, itu menyebabkan kita jadi darah tinggi, kan? Antara punca darah tinggi adalah cukup potasium. Lepas tu sebenarnya, lepas tu orang yang berduit ni, badan dia sihat, tuan-tuan, dia pergi hospital, dia pergi cek apakah vitamin yang kurang dalam badan. Ini cek ni beratus ni, cek ni. Kita mana nak pergi cek, duit tak ada, kan? Macam orang kaya dia pergi, punya dia ni kekurangan vitamin D, dia pergi ambil vitamin D. Kita orang kata vitamin, bantai je semua vitamin, bantai. Betul tak? Itu kita betul ada duit nak pergi cek. Dia orang ada duit, pergilah cek darah. Lepas tu pergi cek pula defisiensi, nak pula umur 40 ke 50. Sebab sebahagian zat yang kurang akan memberi kesan. Vitamin D contohnya, kesan yang teruk pada badan, vitamin D. Sebab apa kita sekarang zaman tak tengok matahari pagi dah, pagi pergi kerja apa semua, kan? Jadi kita kurang vitamin D, dan kita juga kurang zinc dan seumpama dengannya. Baik, sambung.
atau perekatan organ-organ tubuh yang tidak perlu direkatkan, atau pergeseran tubuh organ tubuh yang tidak perlu digeser, atau ekspansi sistem metabolisme pada tubuh yang tidak membutuhkan ekspansi metabolisme, atau perubahan letak yang bentuk organ tubuh yang tidak perlu diubah sehingga tubuh menjadi tidak stabil. Maksudnya patut dalaman semua lah. Nah, tenaga medis adalah orang yang seharusnya bisa merenggangkan organ tubuh bila keretakannya okey, apa kerekatan ni? Benda ni. Lepas tu kata Ibn Qayyim kata, "Fat-tabib," dia kata, "huwa alladhi yufarriqu ma yadurru bil insani jam'uhu." Maksudnya doktor yang sebenarnya, apa yang benda tu kalau bergabung dia merosakkan, dia akan pisahkan. Dan apa yang kalau berpisah dia merosakkan, dia akan gabungkan. Kan? Macam ada setengah penyakit, kamu tak boleh gabungkan dengan yang ni dengan ni, dia akan pisahkan. Betul macam Nabi SAW, Nabi tak kasih gabungkan sebahagian buah dengan sebahagian buah, sebab dia akan menyebabkan sakit badan. Dan sebahagian pula Nabi gabungkan. Kan Nabi suka makan apa tadi, timun dengan kurma, ataupun tembikai dengan kurma. Dimana bukan kata doktor yang bijak, dia akan apa yang kalau berpisah disakit, dia akan gabungkan. Lepas tu Nabi gabungkan. Tapi apa yang gabung dia sakit, Nabi akan pisahkan. Macam Ali radhiyallahu anhu, bila dia sakit demam, Nabi tak kasih dia makan kurma. Kan kita bantai je, kurma bantai je lah, kurma sihat bantai je semua. Kan ada waktunya yang tak kena. Nanti Imam Qayyim akan huraikan, masya-Allah. Imam Qayyim. Baik, barakallahu fiik. Naam. Sambung. Membahayakan tubuh atau sebaliknya, atau mengurangi peningkatan kestabilan atau peningkatan itu berbahaya, atau sebaliknya, sehingga kesihatan tubuh yang hilang dapat dipulihkan. Atau bila tubuh sudah sihat, bisa dijaga kesehatannya dengan cara yang sesuai atau paling agak sesuai. Juga menolak penyakit yang ada dengan memberikan anti atau penakalnya sehingga penyakit itu hilang total, atau menolak timbulnya penyakit itu dengan tindakan preventif, yakni pencegahan. Masya-Allah, nampak tak kata apa? Yang sakit dipulihkan, yang sihat dijaga kesihatan, yang dah kena kita hilangkan, atau yang belum kena kita preventif. Semua ni ada dalam petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Semua itu bisa kita lihat dalam petunjuk Rasulullah secara lengkap dan sempurna. Kita memohon daya, kekuatan, keutamaan dan ilmu dari Allah Subhanahu Azza wa Jalla. Masya-Allah. Okay. Jadi macam mana kita nak jaga iman, akidah, juga jaga jasad kita menurut petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, mungkin ada beberapa perkara yang susah untuk difahami, itu kita lalu je lah. Okey. Ya, mana yang kita boleh faham tu insya-Allah kita uraikan. Namun bukanlah bila baca buku ni tak payah pergi hospital lah. Tuan-tuan Nabi je yang pergi hospital, jangan. Ini kita baca. Melainkan kalau yang syarah ni doktor pakar lah, itu baru. Okay. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam.